Pentas Penentuan Showtime. Ni Wani minat atlet kan? Ha, minat tahu nak handsome. Yes. Oh, short fat and handsome. Macam mana kau boleh kata muka dengan leher dia betul? Sebab awak dia tak ada leher, kau leher pun tak ada. Awak tak ada leher. Syut takkan faham dia tak ada leher. Macam mana cara pegang pamphlet yang betul untuk tangan seorang bapa? Tunjukkan Wani. Macam tu? Dia gemuk-gemuk sikit.